produk okay. saya bisa pergi ke saya punya platform lain. Platform lain ya. Bisa dong. Okay, ini sharing blusher ni. Sebab saya rasa ni memang perlu you all bawa lah. Beli yang ini. Ada dalam beg kuning saya. Shading blusher ni memang kalau anda makeup, anda tak ada tak letak blusher, dia nampak pucat tau. Tak payah lebih-lebih, pakai blusher je, kasih muka nampak macam merah-merah delima. Kita kan nampak tu. Okay, baik, dah sampai. So saya dah nak kena end live saya sebab kita nak berangkat pulang bersama-sama. Lagu Irama Malaysia. Okay, terima kasih pada semua yang dah beli support saya. Yeah, so kita jumpa lagi insya-Allah untuk live yang seterusnya dan juga kalau saya buat konsert ke, buat show ke, you all jangan lupa datang tau. Okay, Kak Zee pakai topi pula. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua yang dah beli produk. Okay, bye. Jaga diri tau. Jumpa anda nanti ya. Okey. Ye tukang bye. Lambatlah ye tukang tu datang. Okay, bye. Hijau dia tu. Kita nak kena bawa kuih hijau ye tukang tau. Kita makan separuh boleh? Ni ye tukang. Jangan nak macam-macam. Kita makan separuh ye tukang. Kita nak ambil je lagi. Kita simpan cukup-cukup je untuk awak. Satu. Okey, bye. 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 Bye.